Pernah dengar tak pepatah? Biarkan si luncai terjun dengan labu-labunya. Sini saya ceritakan kisah di sebaliknya. Suatu hari, si luncai dipanggil menghadap raja. Tiba-tiba, dia menangis terseduh-seduh. Raja pun hairan lalu bertanya, "Kenapa kamu menangis, luncai?" Jawab si luncai, "Ampun tuanku, wajah tuanku sebiji macam arwah ayah patik." Raja berasa dipermainkan lalu murka. "Tangkap dia dan campak ke dalam sungai," perintah baginda. Maka, para hulu balang pun membawa si luncai ke sungai. Dalam perjalanan, si luncai merayu, "Bolehkah Patik bawa labu-labu ini? Ini saja peninggalan arwah ibu Patik." Kerana kasihan, hulu balang pun membenarkannya. Di atas perahu, si luncai mula menyanyi riang, "Dayung-dayung ke hulu, dayung-dayung ke hilir." Dan lama-kelamaan, semua orang ikut menyanyi. Tiba-tiba, si luncai menyanyi lebih kuat, "Si luncai, terjun dengan labu-labunya!" Para hulu balang menyangka ia sebahagian dari lagu, lalu mereka menyahut, "Biarkan, biarkan, biarkan." Tanpa disedari, plash! Si luncai betul-betul terjun ke dalam sungai sambil memeluk labu-labunya dan berenang melarikan diri. Hulu balang pula masih seronok menyanyi. Dari situlah lahirnya pepatah ini, yang membawa maksud biarkan saja orang yang degil dengan pendiriannya, kerana akhirnya dia sendiri yang akan menanggung akibatnya.